Keputusan Pilihan Raya Umum ke-14 bagi kerusi Dewan Undangan Negeri bagi Negeri Perlis. Saya Tan Sri Muhammad Hashim bin Abdullah, Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia, dengan ini memaklumkan Keputusan Pilihan Raya Umum ke-14 bagi 15 kerusi Dewan Undangan Negeri yang telah dipertandingkan oleh calon-calon daripada parti-parti politik serta calon bebas serta pengundian yang telah dijalankan pada 9 Mei 2018. Sehingga jam 12.50 pagi 10 Mei 2018, keputusan yang diperolehi oleh calon yang mewakili parti-parti politik dan calon bebas adalah seperti berikut. Parti politik Barisan Nasional, jumlah kerusi diperolehi 10 kerusi. Parti Islam se-Malaysia, PAS, 2 kerusi. Parti Keadilan Rakyat, PKR, 3 kerusi. Calon bebas, 0 kerusi.